Jom kita tengok official music video untuk Kembali Beraksi. Hey, Assalamualaikum Sifu Squad. Harap korang semua sihat-sihat belaka. Saya Alhamdulillah, Allah berikan kesihatan. Untuk berakam video hari ini, video reaksi kepada music video official Kembali Beraksi daripada Firdaus Rahmat. Okay, so kita dah tengok openingnya, Boboiboy punya opening lah. Ni dia punya music video yang official lah. Okay, daripada Firdaus Rahmat, Monsta yang buat lah ni. So yeah, I'm actually very excited nak tengok music video ni. Nampak macam cool, so kita nak tengok lah lepas ni. Tapi sebelum kita tengok, nak pesan dulu kepada semua yang belum lagi untuk subscribe ke channel Sifudin. Kita dah dekat 11,000, so subscribe untuk dapatkan 11,000. Terima kasih kepada yang dah subscribe. Jom kita tengok video ni sama-sama. Alright, jom tengok. Come on. Tak nak jerit, but that's good. Okay, so ada klik-klik lah macam mekan mata. Okay, let's go. Okay, waktu ni dah hafal kot. Berjuang beraksi, our hero kembali. Okay, waktu ni dah hafal sikit. Kini yakin dan berani, bersama harungi, together you and me. Ada benda yang kita belum tengok. Nice. Ni kita dah tengok. Very cool. Kita bersama jadi juara, bersama mengembara angkasa, kau dan aku kembali beraksi. Dia punya background tu apa tu? Nice tu. Ying buat apa tu? Oh, mungkin itu yang part yang bila Ying sepak tu keluar tornado tu, keluar beliung tu. Episode itu isu tujuh. Wow. Kita bangkit bersama, kerana aku juara. Okay, tak boleh nyanyi kuat sangat, ramai orang kat rumah. Puncak tertinggi, yakin gagah berani. Waktu ni susah lah, kemenangan pasti pun susah. But yo, let's go. Ying cool sih. Kenapa Monsta buat Ying super cool ni? Come on Monsta, actually we need that. Nanti masa guralatan, huh. Kau dan aku kembali beraksi, takkan berhenti. Kawira selamanya membara. Oh, bawang. I love that scene. Oh, my favorite. Side by side. I love those scenes. Come on. Semangat baru kini membara, kita bersama jadi juara, bersama mengembara angkasa. Dia ada tarik kan? Okay. Oh, I love that so much. Tu ada lagi power sih. Apa tu? Kau gila. Sorry. Damn, I love it so much. I mean, dah dengar lagu ni banyak kali, but like the music video adds too much lah. Macam habis. Okay, memanglah habis eh. Tak apa. Kita terus tengok. Mana tahu dia ada pack quest. Okay, masih pack. Okay, akan datang. Okay. akan datang guys, akan datang. Alright, wow. Okay, sorry lah kalau masuk kuala tengah-tengah tadi saya macam menyanyi sama-sama, lepas tu salah lirik kan. Sebenarnya dah hafal tau, tapi tak tahu kenapa macam dah lupa. Dah hafal sweet lagu ni. But yo, I love the song. Masa part yang dijerit last tu kan, yang ada tarik dekat background, I love that song, I love that part so much.
waktu tu memang best. The music video is so fun to watch. Bahagian yang ada like penyanyi lah, macam ada Firdaus Rahmat tu, dia agak, orang kata dia agak cool, dia punya visual tu agak cool. And then masa part yang boy tu ada like sikit-sikit snippets lah, ada sikit-sikit tu bahagian dalam animasi tu, semua cool. Ish, tak sabar. Kita ada lagi satu minggu, lebih sikit lah, ada satu minggu, lebih kurang 8-9 hari lagi sebelum Boboiboy Galaxy Story ni keluar di Netflix dan YouTube. So yeah, kita tunggulah sikit lagi. I'm very excited to finally see this show, finally see this series lah. Tak sabar nak tengok dah, sebab rasanya lepas masa keluar je komik tu, masa 2022, dia punya expectation is that komik keluar and then animasi akan terus keluar. And then like tu 2020, 2021, 2022. Akhirnya penghujung 2023 baru kita dapat animasi. Tapi you know what, it's a good wait. So far nampak macam benda siri ni akan, 6 episod ni akan buat kita semua happy so far daripada apa yang kita nampak lah. Tapi kita kena tunggu lagi lah. Okay, kita kena tunggu sampai 7 Januari nanti. Tengok episod yang ke-6, kita puas hati ke tidak atau semua kita cerita nantilah. Alright, itu je lah video ni. Terima kasih sangat kepada semua yang menonton sampai tahap ni. Kenapa tak buka ni? Lupa nak buka. Terima kasih banyak kepada semua yang menonton sampai tahap ni. Terima kasih kepada semua yang subscribe. Kita akan cover lagi pasal semua Boboiboy Galaxy Story ni. Lepas ni, insyaAllah ada barang-barang macam pack quest apa, nanti akan beli buat unpacking and unboxing. Semua kita akan buat, so pastikan yang belum lagi subscribe ke channel Seafoodin. Terima kasih banyak-banyak. Sekali lagi, kita jumpa di video akan datang, insyaAllah. Assalamualaikum. Bye-bye.